Sekarang kita bisa saya yang kita lepas video na. Tak awang ah. Suji ni ko mesti cari ini songgen. Belum yang satu dia. Suji nam kita genci muba. Ayah ke mesti orang cari ini nak kita mungkin. Belum yang tua ha ya mesti deh. Jadi nak ada antara belum yang nam net dia ha. Nak sih nampak cari nak kita mungkin. Yang ni cari kita. Demi nang amai tak ke cari acam. Nak sih mangguan yang papa hidup tu cari na. Apa cai na ha. Ya, duit kelas aku, donat tengah, suji for cing nak kata. Suji kapsa, ya kapcun ke bawah. Duit pang abang jadi kui. Kena nak kata mana yang. Suji dia jail lah ya, sungguh kode. Ini kawan kami kalle sekat nak kata. Duit pau na, terangian. Daude duit paha, walau kau mikalai, suemem, sungatnya, wal tak leh orang de, kamgen, daude patah kau cuma skuni lata ha, patah orang ni zaman de, nama laki, brunei rangnya, patah orang coba gigo, baca kalah kata mana ya patah ni pal. Tadi benda mana ya ha? Iko wal kode op kata ino. Dia nak tanya ha? Tadi ko kas nak nak kata, leto, tu nak tanya. Tadi ko kas nak petingo, sugar syrup, thari erangen. Siu nanti zaman de. Sini kapsa atau nanti ya. Nanti saya cik kalle thariyo nama sugar syrup kode. Elachi ko rongguni skatinga kuragatinga. Tadi terutama ni zaman dek dua ya ha. Wainok opkatai hawal ko. Ya ko grupe orang cingin, demne ya suji ko, kami laki nungye orang cingin. Ya deh butter, cakko stop jalan kita, cakko nungye lah ha butter ko. Lalu deh ko kami laki nungatnya, kami menyeng, kami nungye orangin. Lalu deh wajin nok, nungade suji ko nungade. Maya ha. Jadi ko cuncun ni, dua ramat tayi no. Pak ni bawa cuncun yang je, pak ni pak ni bawa tak liang je. Ya ko dua ramat tunggu berat berat nak kata nang jua. Nami smooth ni. Tuk rom nang gen, nyawa ya ha. Kemukon, yang ke tuk rom ni rang gen. Ya, wah ya ha tu deh. Tuk rom mana lagi jok, kemukon. Ya kon, fry kai mungba, sugar sirapu, nas memang, thari nak tahu mana ya. Gulab jamun ba, angkat odi misti kau sahari gen. Odi ya tasio sugar syrup sahari gemun no, rata tay genok. Untuk rom gemun suji ko. Kasun telah ha, mana wal suat ha. Inon gemuk kon nak sandu tay genok. Ya ko. Minit ketamrang na, kerapil na ha, tapi minit ketamrang ni cuman, ya kai. Ya aku agree rute nak kata nangja, angam minit ketamrang na rute meng, mutam de, beratang kata rakaha. Minit kini rang rton ayen, tapi aku kasnat ken.
kasnata khanta sarang na bedona tawde chatai geno ko khanta sarang batte bas bedona ta ma ne dumna na chi sugar syrup rang spimung thopata rute smedonon era nama ya ha ngachi na mere kedes pangkuja sugar syrup aru khales mero ja hakona era nama ya suji namna chage chimode yara ke misti thari cha na tapa man gen aro gulab jamun thari cha na tapa man gen wow Waflam. Bucci bad waham. Yeah.